Chop chop chinga ba. Rua ba em amun ja. Chinga ba sok chop. Halas chop chop. Mamung ja pa ya. Mesem se de. Kuchlan gup chang yo. Yo yes le mat ja. Ini nak pun kita cina kat ini apa kita? Ramah dulu kan? Ni kisah juga ni mau wangi hai ya. Takon deh, takon deh tuh deh nari bat takon ibu. Ini lagi siapa? Mai. Kili pai. Mainan nih jeng ah. Ini cadang boy ini nih kagian. Ya. Sejuk pa. Oke. Dia nak jamu. Dia nak barang pun. Mami dia clear ini macam apa? Kacang tu dek nangku dia buat. Selamat nama ino. Isi dia. Isi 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 isi. Ye ye ye. Kau kak bunai aku. Mantap.